Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dihya Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Isnin 15 November 2021. Baik saudara, kita mulakan dengan perkembangan semasa COVID-19. Sabah mencatat penurunan kes positif semalam iaitu 442 kes menurun 55 kes berbanding hari sebelumnya. Sementara itu hanya 3 kes yang dianggap serius dan memerlukan rawatan di hospital termasuk rawatan rapi. Masing-masing seorang dalam kategori 3, 4 dan kategori 5. Menerusi kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Permahan, Datuk Seri Panglima Masih di Manjun, keberkesanan vaksin dibuktikan melalui statistik harian kategori pesakit apabila jumlah mereka yang mengalami gejala serius akibat jangkitan virus COVID-19 kekal rendah. Selain daripada 13 kes yang masih dalam siasatan lanjut Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS, kes selebihnya iaitu 426 daripada 442 kes adalah dalam kategori satu dan dua iaitu jangkitan yang tidak bergejala atau bergejala ringan dan tidak memerlukan rawatan di hospital. Sementara itu, tiga kematian dicatatkan di tiga daerah semalam. Datuk Masidi sekali lagi memberi peringatan kepada pemilik premis perniagaan mematuhi prosedur operasi standar SOP ditetapkan sekiranya gagal boleh menyebabkan pemilik premis dikompaun. Dalam kenyataan sama, SOP bagi aktiviti sign-on dan sign-off kru dan anak-anak kapal sektor perkapalan minyak dan gas di Sabah dikemaskini berkuat kuasa 8 November. Baik saudara seterusnya kita ikuti statistik terkini kes Covid-19 mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Seksyen Kesejahteraan Rakyat Unit Penyelarasan Pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri ICU JPM mengambil inisiatif menganjurkan program I Care for You. Excel Kasih kepada 339 pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bumbum Sempurna. Program sehari itu merupakan program motivasi pendidikan kepada ahli isi rumah yang berdaftar dalam sistem ikasih yang menuntut di sekolah berkenaan. Pengarah Pejabat Pembangunan Persekutuan Negeri Sabah, Nur Alam Han E. Wahid Han berkata, objektif program adalah menyemai semangat masyarakat sivil seperti syarikat korporat, agensi kerajaan dan bukan kerajaan serta badan bukan kerajaan untuk turut serta dalam program tanggungjawab sosial korporat. Kita harap semoga program seumpama ini kita dapat membantu orang-orang uh, yang sukar, orang-orang yang susah dalam uh, data ikasi kami dan juga akan membantu kanak-kanak dan juga orang yang memerlukan supaya mereka dapat hidup uh, lebih selesa dan rasa tidak terpinggir. Nor Alam berkata demikian selepas menyempurnakan penutupan program berkenaan di SMK Bumbum Sempurna. Program ditaja sepenuhnya Bank Islam Malaysia Berhad dan Seksyen Kesejahteraan Rakyat ICU JPM ini melibatkan pelajar menerima sumbangan peralatan peperiksaan. Peranan kami sebagai penaja kepada program inilah. Jadi pada hari ini kami bersama dengan ICU memberi sumbangan kepada keluarga miskin dalam bentuk sumbangan uh, keperluan harian dan juga uh, kursi roda. Saya harap uh, apa yang kami dapat daripada program ini uh, adalah sangat penting untuk kami sebagai pelajar SPM pada tahun hadapan agar kami sentiasa termotivasi dan juga sentiasa berfikiran positif dan insyaallah akan cemerlang dalam peperiksaan yang akan datang. Kami dapat banyak ilmu tentang bagaimana untuk kami naikkan kembali motivasi kami sebab kita tahu semasa pandemik ni berbulan-bulan kita duduk rumah, belajar dengan guru pun tertekan. Oleh sebab itu saya rasa program pada hari ini merupakan satu alternatif yang baik untuk kami tingkatkan kembali kami punya motivasi. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada ICU dan Bank Islam Terdahulu, Nor Alam turut menyampaikan sumbangan tilam serbaguna, kerusi roda, bakul makanan dan wang tunai kepada warga emas Juldia Mustafa, 65 tahun yang lumpuh dan memerlukan bantuan. Usaha murni Parti Solidariti Tanah Airku Rakyat Sabah, STA, menyumbang sebanyak 16 buah kerusi roda menerusi program kemasyarakatan amat tepat dalam membantu golongan B40 khususnya mereka yang terlantar sakit di rumah. Naib Presiden Star Sabah Dr Paul Prodong berkata program tersebut merupakan inisiatif Star Parlimen Putatan, Kelab Belia PPRT Keramat dan Kelab Team Power Sedekah. Menurut Dr Paul, idea tersebut timbul bagi memudahkan pergerakan penduduk yang sakit, lebih-lebih lagi yang tinggal di kawasan flat. Tujuan ini sebenarnya kita dapati Sangat berguna lah untuk uh, masyarakat di kawasan ini sebab uh, mereka tinggal di rumah pangsa dan bagi anggota masyarakat yang kurang berkeupayaan untuk bergerak ke sana kemarin ini sangat membantu mereka turun naik dan bergerak minta rawatan. Pada masa ini kita ada kelainan sedikit di mana kita memperkasahkan belia-belia. Uh, ini adalah pertama kali kita memberi kepercayaan sepenuhnya kepada belia. So syukurlah sebab uh, program kita pun berjalan dengan lancar. Dalam pada itu, penghuni PPR Taman Sri Keramat dan PPR Taman Seri Serigai Putatan yang ditemui menyambut baik usaha ini. Dengan adanya kursi roda yang disumbangkan oleh Parti Star ini, dapat meringankan beban bagi kami penduduk-penduduk di sekitar PPR dan juga digunakan untuk kecemasan dan ada yang diberi seterus-terus menjadi hak milik. Kami mengucapkan jutaan terima kasih kerana mendapat uh, sumbangan daripada parti staf kerana memberikan kami uh, kursi roda setiap uh, blok. Jadi Alhamdulillah dengan adanya bantuan sebegini kami berasa sangat dipermudahkan uh, urusan. Yayasan Ikhlas, sebuah pertubuhan peduli dan prihatin akan memfokuskan beberapa projek jangka panjang khususnya dalam menyantuni golongan memerlukan di negeri ini. Pengurusnya Prof. Dr. Zainul Rashid Zainuddin berkata, projek itu antaranya bidang pendidikan, mikroekonomi dan bekalan air bersih. Untuk jangka masa panjang, Yayasan Ikhlas akan melihat kepada projek kekal ataupun projek jangka panjang di bumi Sabah. Khususnya pendidikan, kedua, bekalan air bersih. Ketiga, mikroekonomi agar projek yang kita ni bukan saja memberikan bekalan makanan untuk satu-satu ketika tetapi mengubah masa depan mereka yang kami santuni di bumi Sabah. Beliau ditemui RTM dalam program pengagihan 150 pek ikhlas berupa bantuan makanan asas kepada golongan asnaf di sebuah perkampungan di Batu Lapan Sandakan sempena misi di bawah bayu, misi bantuan kebajikan dan kemanusiaan di Sabah. Yayasan Niklas akan terus bekerjasama dengan majlis Dawah negara untuk uh, membantu banyak pihak termasuk membina prasarana pendidikan uh, pendidikan agama khususnya membaiki surau-surau yang daif dan di samping itu juga menyantuni mereka yang sakit serta juga golongan yang kehilangan uh, sumber pendapatan Terdahulu, penyampaian pek ikhlas dan wang tunai RM100 dilaksanakan di Kampung Bakau Sandakan, melibatkan 150 ketua isi rumah. Masyarakat pedalaman khususnya di Telupit, Tongot dan Ranau yang melakukan aktiviti berbasikal secara berkumpulan dinasihatkan sentiasa mematuhi peraturan ketika berada di jalan raya. Ini bagi memastikan penunggang basikal tidak menjadi penyumbang kepada kemalangan jalan raya terutama di laluan menghubungkan pantai timur ke pantai timur negeri ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Telupit, Johnny Bon J. Kurum berkata, Jalan raya bukanlah lokasi untuk menguji kelajuan dan stamina kayuhan diri masing-masing. Sebaliknya, aktiviti berbasikal merupakan riada santai, mengeratkan silaturahim dan meningkatkan kesepaduan dalam kalangan komuniti setempat. Beliau mengambil contoh jalan di kampung Warna Telupit dan laluan Telupit ke Tongot tidak mempunyai trafik yang sesak dan lebih selamat boleh dijadikan sebagai laluan untuk melakukan aktiviti berbasikal. Of course, keselamatan. Kita minta kepada mereka supaya sentiasa mematuhi SOP kemudian juga faktor keselamatan itu sangat penting juga untuk mereka supaya uh, semua dalam keadaan selamat kerana orang bilang uh, malang tidak berbau jadi uh, saya nasihatkan mereka juga supaya berhati-hati Beliau ditemui RTM selepas program kayuhan basikal Kementerian Belia dan Sukan peringkat Bahagian Pedalaman Daerah Telupid di perkarangan Dewan Serbaguna Telupid. Kayuhan sejauh 30 km yang bermula seawal pukul 6.30 pagi ini disertai kira-kira 130 peserta dari Daerah Telupid, Tongat dan Ranau. Turut diadakan cabutan tiket bertuah yang menawarkan hadiah berupa hamper dan hadiah utama wang tunai bernilai RM3000. Susulan video bekas pemain Sabah Rozaimi Abdul Rahman yang dimuat naik di laman sosial baru-baru ini menyatakan kesediaan untuk bermain dengan Sabah FC mendapat perhatian pihak Safa. Setiausaha Agung Safa Datuk Jelani Hamdan berkata Safa tidak akan campur tangan dari segi pemilihan pemain dan semuanya tertakluk di bawah kuasa Ketua Jurulatih Sabah FC Datuk Ong Kim Swee. Safa terbuka untuk mengadakan sebarang perjumpaan dengan semua pemain bola sepak sama ada pemain tempatan ataupun luar yang berminat dengan Sabah FC untuk proses pemilihan pemain namun harus memenuhi syarat yang ditetapkan oleh Ketua Jurulatih Sabah FC. Kita terbuka kepada Rozaimi untuk bersama-sama dengan Sabah FC on condition Datu Ong Bupasati dan juga menepati kriteria yang digariskan oleh Datu Ong. Jelani berkata demikian ketika ditemui media di kediamannya di Kota Kinabalu. Tambahnya, buat masa ini Safa tidak dapat memenuhi mana-mana permintaan permohonan atau perpindahan pemain sehingga selesai perlawanan Piala Malaysia. Kemuncak sambutan Pesta Magahau 2021 akan diadakan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC pada 12 Disember depan. Presiden Persatuan Rungus Momogun Sabah Datu Jelani Hamdan berkata, Kemuncak sambutan bertemakan Magahau tanpa sempadan bersatu dalam keamanan itu bakal dirasmikan Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah Datuk Jeffrey Arifin. Antara acara yang akan direkan pertandingan Mitarap Monorizak Magahau MMM 2021 iaitu pertandingan menyanyi lagu etnik rungus. Pengerusi Mitarap Monorizak Magahau 2021 Charles Peter Osinko berkata pertandingan kali ini terbuka kepada semua warga Malaysia yang ingin menyanyikan lagu rungus bertepatan dengan konsep keluarga Malaysia yang diilhamkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Sasaran kami di samping mempopulakan lagu-lagu rungus, semangat kekeluargaan Malaysia dapat kita semai bersama dan saling merasakan suasana kekitaan yang merentasi sempadan sempadan jalur beda budaya. Seramai tujuh finalis pertandingan nyanyian MMM bakal merebut gelaran juara, naib juara dan tempat ketiga manakala undian popular media sosial MMM akan bermula hari ini. Selain MMM, dua lagi pertandingan akhir iaitu Momogun Model of the Year MMOTH 2021 iaitu pertandingan mencari bakat baharu dalam modeling dan pertandingan mitarap Gimpuhut Momogun MGM iaitu pertandingan ratu cantik bagi etnik rungus. Baik saudara, sekian dahulu berita pagi Sabah terus patuhi SOP bagi mengekang penularan COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Saya Muhammad Hiasahlan. Assalamualaikum dan salam Hmm.